Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man ahabba liqa'a Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wa man kariha liqa'a Allah kariha Allahu liqa'ahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Adalah menjadi kecenderungan semua orang untuk mengetahui hal ehwal perubatan atau hal ehwal ubat-ubatan. Karena itu banyaklah usaha dilakukan orang untuk mencari atau mengenali apa itu obat itu dan obat ini. Saya sendiri meminati obat-obatan herba, tumbuh-tumbuhan. Saya suka membaca hasil-hasil kajian tentang herba-herbaan, tumbuh-tumbuhan. Banyak manfaat dari kajian-kajian itu. Oleh para pengkaji, kita dihidangkan dengan pelbagai khasiat herba. Ada yang berkhasiat untuk merawat kulit. Ada khasiat untuk merawat penyakit gatal-gatal. Ada khasiat untuk merawat penyakit rasdung. Ada khasiat untuk merawat buang air kecil, merawat batuk, merawat kencing karang, merawat untuk menstabilkan gula dalam darah, merawat malaria, termasuk merawat dengan sihir dan lain-lain. Saya di sini ingin memfokus mengenai dengan merawat dengan sihir. Bukan dada ini, banyak. Saya telah membaca sebuah rencana yang ditulis oleh seorang ulama terkenal di luar negara. Beliau menceritakan bahawa beliau amat sedih dan susah hati kerana orang-orang perempuan muslimat di negaranya itu berobat mencari bumuh dari kalangan orang ketua-ketua agama lain. Bukannya mencari orang Islam, tapi mencari ketua-ketua agama lain untuk minta ubati. Orang Islam, tetapi mencari ketua-ketua agama lain. Fahamlah kita ni tu, ketua-ketua agama lain macam-macam. Mereka ini pergi ke tempat-tempat ibadat ketua-ketua agama ini, meminta supaya suami-suami mereka diubati, dirawat, diubati dalaman mereka, kerana suami-suami ini
suka berpoya-poya, mengabaikan rumah tangga, mengabaikan anak pinak dengan berbelanja besar untuk itu. Di negara kita alhamdulillah tidak kedengaran cerita seperti ini, atau jarang-jarang kedengaran cerita seperti ini. Maksud saya, cerita perempuan-perempuan Islam yang pergi menemui ketua-ketua agama atau penganut-penganut agama lain untuk berubat secara yang menyalahi ajaran Islam. Apa yang menyalahi itu? Yang menyalahi itu mereka merawat dengan sihir, seperti menggunakan patung-patung dan mantra-mantra untuk memanggil jin dan lain-lain, dan menggunakan ada air diberi kepada orang yang sakit sebagai seakan-akan pukau dan seumpamanya. Perawat seperti ini dipanggil ia dengan nama sahir dalam bahasa Arabnya, atau kahin atau munajim. Orang yang mempercayai mereka itu berisiko boleh rosak akidah. Ini yang kita ni takut. Kena awas ini. Orang yang mempercayai ahli sihir atau bomo atau dukun yang dengan nama-nama dalam bahasa Arab antara kahin, munajim atau tukang tilik, mempercayai mereka ini boleh rosak akidah. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang macam ini boleh jadi kufur, wala'iyazubillah. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi, man ata sahiran fasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Barang siapa yang mendatangi ahli sihir lalu dia mempercayainya, percaya apa-apa yang dikata oleh ahli sihir itu, maka orang itu telah kufur, keluar dari agama Islam yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan risikonya sangat berat, tapi orang ndak kerasahan tu. Kalau orang ndak faham, ndak kerasahan. Di sini Nabi memberitahu, saya pagi ini merasa berkewajiban untuk memberitahu perkara ini. Percaya di sini banyak perkara percaya, tidak terbatas kepada mempercayai perubatan ahli sihir sahaja. Malah banyak lagi jenis percaya itu, seperti mempercayai cakap-cakap tukang tilik yang mengaku tahu perkara-perkara gaib. Ini berlaku di mana-mana. Arah kita ini usulnya alhamdulillah indah kenampakan. Tapi kalau di mana-mana, sama ada negara Islam atau bukan negara Islam, tukang-tukang tilik ini jadi mata pencarian. Alhamdulillah Brunei indah kenampakan, tidak ada. Tapi bagaimanapun kita mesti beringat-ingat. Kalau di sini kita tidak berjumpa orang-orang macam itu atau di luar negara ada.
Kelurusan kita ni pergi ke mana-mana, teringin ni akan mencuba, jangan. Menyalahi akidah. Nabi melarang, agama Islam melarang. Atau kita mempercayai seseorang sebagai boleh mengekalkan kedudukan, mengekalkan pangkat, mengekalkan jawatan. Ini harus ingat juga. Atau mempercayai ahli sihir sebagai dapat menolak bahaya, dapat menolak bencana dengan cara mereka itu melakukan sesuatu yang ganjil-ganjil seperti menanam patung atau besi atau apa saja benda di halaman rumah kita. Nanti katanya dengan cara ini tertolaklah segala bencana atau bahaya. Jangan kita terjebak dengan perbuatan-perbuatan macam ini. Menyalahi ajaran agama. Dan yang paling ditakuti menyebabkan orang terhumban keluar daripada agama Islam. Wallahiyazubillah. Maknanya semua ini adalah perkara-perkara sesat dan ia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah hukum siapa yang mendatangi dan sekaligus mempercayai ahli sihir. Sekarang kita lihat pula bagaimana kalau orang yang setakat mendatangi ahli sihir, dukun, bumoh sahaja, tetapi dia tidak mempercayai apa yang dikata oleh ahli sihir, oleh dukun, oleh bumoh. Dia percayanya, tapi dia agaknya inginkan melihatkah, dia agaknya ia akan mencubakah, mentes apa yang dibuat oleh orang ini. Ini pun dilarang oleh agama. Jangan terlibat dengan Nabi sedia itu. Walaupun kita ni tidak percaya, tapi kita niaga juga, ataupun kita ni lagau ya. Jangan. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu, "Wa man ata sahiran wa lam yusaddiqhu fala yaqbalullahu minhu amala 40 yawman." Artinya, barang siapa yang mendatangi ahli sihir, ia datang saja, tetapi dia tidak percaya, tidak mempercayainya, maka Allah tidak akan menerima amalannya selama 40 hari. 40 hari amalan kosong tidak diterima oleh Allah, bukan senang. Kalau kita dalam 40 hari itu tidak dibayar gaji, macam mana rasa? 40 hari bekerja, kita ni bekerja, tapi tidak dibayar gaji. Sebulan gaji saja, nyata 40 hari, sebulan gaji saja tidak dibayar, atau setengah bulan tidak dibayar. Apa rasa? Hadis ini, hadis Nabi, orang yang setakat mendatangi ahli sihir, dukun dan bumoh, 40 hari amalannya indah terangkat ke atas, indah diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya sama ada percaya atau tidak percaya, nama mendatangi atau menerima ahli sihir tetap berisiko.
Kalau percaya risikonya kufur, wal'iyadzubillah, dan tidak percaya risikonya 40 hari amalan hilang begitu saja, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mustahak kita sebagai orang-orang Islam berawas-awas dalam perkara ini. Jangan kita berubat kepada ahli sihir, dan malah jangan berkawan sama ada pergi berkunjung saja-saja atau dengan senang hati menerima mereka, karena akidah kita boleh rosak dengannya dan amalan tidak diterima oleh Allah selama 40 hari. Memang kita harus berubat. Agama menganjurkan berubat. Siapa yang sakit berubat. Agama menganjurkan. Tetapi bukan perubatan yang batil. Bukan berubat dengan sihir atau pergi kepada ahli sihir. Mengapa kita mesti memilih ahli sihir? Memilih dukun, memilih bumu? Mengapa tidak memilih Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini masalahnya. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah tiada, tetapi baginda itu meninggalkan khazanah perubatan langit dan bumi. Cukup ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi malangnya orang-orang Islam tidak mahu mendekati perubatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat, Abdullah bin Hubayb radhiyallahu anhu, pernah bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma huwa ad-dawa'u ya Rasulullah?" Apa itu penawar atau ubat wahai Rasulullah? Sahabat ini ingin tahu apa ubat, apa penawar. Nabi bersabda kepada Abdullah yang bertanya, "Ya Abdullah, qul." Wahai Abdullah, katakanlah. Tapi Nabi belum menyebut apa yang akan dikatakan. Bertanya lagi Abdullah, "Famadha aqulu ya Rasulullah?" Apakah yang akan saya katakan itu wahai Rasulullah? Yang Tuhan suruh katakan tadi apa ya? Menjawab baginda sallallahu alaihi wasallam, "Faqra surata qul huwallahu ahad." Surah Al-Ikhlas. Wa qul a'udzu birabbil falaq. Surah Al-Falaq. Wa qul a'udzu birabbin nas. Surah An-Nas. Iqra'ha 3 marratin idza amsayta wa idza asbahta wa hassin biha ahla baitika fa inna Allaha yakfikum bihadhihi as-suwar kullu su'. Artinya, wahai Abdullah, kau baca surah Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas, dan Qul a'udzu birabbil falaq, surah Al-Falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas, surah An-Nas. Bacalah surah-surah ini wahai Abdullah 3 kali bagi setiap surah pada petang dan pagi hari. Dan lindungilah keluargamu wahai Abdullah dengannya. Sesungguhnya Allah akan mencukupkan bagi kamu dengan surah-surah ini sebagai pelindung daripada segala keburukan, kejahatan makhluk
serta penyakit. Ini dia 3 surah pendek yang sangat-sangat mesra dengan semua orang. Tahukah kita surah-surah ini dinamakan ia Tahsinul Habib Muhammad. Artinya kubu kekasih Allah Nabi Muhammad. Ini surah-surah ni dinamakan ia Tahsinul Habib Muhammad. Kubu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kekasih Allah. Maknanya kubu kita juga, bukan Nabi saja. Dijadikan ia sebagai kubu Nabi Muhammad, ubat Nabi Muhammad untuk kita juga hingga hari kiamat. Siapa saja yang bernama Muslim. Jadi sudah terang. Ubat dan kubu sudah ada disediakan oleh Allah. Nabi suruh lindungi keluarga, bukan kita ni saja. Yang kita ni kepala keluarga, kita ni tahu sudah. Keluarga kamu juga lindungi dengan kubu ini. Macam mana melindungi keluarga? Isteri uzur, tidak dapat membaca ayat Quran. Kita ni membacakan. Bila akan tidur, apa itu ni? Baca, ya kan? Sedekah, tiup. Anak-anak yang masih belum faham, belum tahu membaca, setiap hari lindungi mereka. Jangan cuai. Jangan asyik tengok televisyen saja, anak-anak tidur macam itu saja. Tidak ada kubu. Tidak ada ayat Al-Quran dibaca kepada bisdia. Nabi menyuruh baca ni, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ke atas mereka. Cantik bukan? Tetapi berapa orang yang teringat perkara ini? Berapa ramai orang Islam yang teringat mengamalkan perkara ini? Belum ada orang buat statistik. Jadi kubu ubat yang sanang dicapai ini sudah ampai-ampai di hadapan kita. Malah indah payah kita ni keluar rusin. Indah payah kita ni mengharung malam atau siang untuk berjumpa dengan ahli sihir, berjumpa dengan dukun, berjumpa dengan bomoh, berjumpa dengan tukang tilik. Tidak payah. Mengapa mesti kita lari kepada bomoh, kepada ahli sihir untuk meminta obat dan perlindungan? Kita jangan hilang puncak. Mari kita baca tiga surah ini pagi dan petang mengikut arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia kalau kita lakukan akan membersihkan rumah kita dari segala keburukan dan kejahatan termasuk penyakit insya-Allah. Mari kita analisa. Mengapa rumah tangga banyak masalah? Anak-anak berkelakuan liar, tidak mendengar cakap ibu bapa, melawan, membantah, keras kepala. Yang lelaki dikuda oleh istri sehingga tidak angkat kepala. Atau ketua rumah tangga sendiri yang berkerinah, tidak tentu arah, anak istri diabai,
suka berpoya-poya mencari hiburan dan keseronokan di luar rumah, sehingga mendorong istri untuk mencari bomoh atau dukun atau ahli sihir untuk mengobati penyakit liar sang suami. Saudara, dari cepat-cepat kita ke bomoh, ke dukun, lebih baik kita mencari puncanya dahulu. Kita cari puncak. Mengapa perkara-perkara ini berlaku? Mana tahu mungkin ada berlaku hal-hal yang tidak kena di dalam rumah kita. Seperti misalnya anak-anakkah, atau istrikah, atau suami sendirikah yang tidak sembahyang misalnya. Berkelakuan suka merongot, cepat marah, panas baran, dan anak-anak tidak hormat kepada ibu bapa dan seumpamanya. Kita cari, kita lihat. Tiap-tiap sesuatu tentu ada sebab. Kalau ini betul ada berlaku dalam rumah tangga kita, cuba-cuba kita mengingat-ingat tentang sifat-sifat syaitan. Bukankah syaitan itu sangat benci kepada orang sembahyang? Syaitan mana mahu kita sembahyang. Malah syaitan bekerja keras untuk menghasut manusia supaya jangan sembahyang. Dia akan bertepuk tangan kesukaan jika kita ini tidak sembahyang. Begitu juga syaitan sangat suka kepada orang yang banyak mengomel, banyak merongot, banyak mengeluh. Syaitan juga suka kepada orang yang bersifat kasar, bersifat panas baran atau cepat marah, tidak hormat kepada ibu bapa dan sebagainya. Semua ini adalah sifat-sifat syaitan. Nah, kalau kita ingat ini, bahawa keburukan yang berlaku di dalam rumah tangga kita mungkin saja ada hubungannya dengan campur tangan syaitan, maka di sini Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah pun mengajarkan atau memberitahu kita bahawa obatnya yang paling mujarab ialah dengan membaca surah Al-Baqarah. Bukan pergi ke bomoh atau ke dukun, bukan. Sabda Nabi, "Inna syaitana yafirru minal baiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah." Sesungguhnya, ya Nabi, syaitan itu akan lari meninggalkan rumah yang dibaca di dalamnya surah Al-Baqarah. Jadi ternyata di sini surah Al-Baqarah adalah obat khusus untuk menghalau makhluk syaitan durjana. Maka dengan surah ini juga penyakit-penyakit rumah tangga yang berlaku dari bawaan syaitan tentu saja insya-Allah akan boleh sembuh, karena dalang yang menyebabkan penyakit ini berlaku yaitu syaitan telah pun lari meninggalkan pesakit dan rumah pesakit. Kencantik ini. Selain surah Al-Baqarah, Nabi juga menunjukkan kepada kita satu lagi obat paling mudah untuk dibuat.
Obat ini juga berperanan untuk membersihkan rumah tangga daripada gangguan dan pencemaran oleh makhluk syaitan. Mudah saja. Tetapi walaupun mudah, berat untuk dibuat. Mengapa berat? Mungkin saja karena orang tidak atau belum tahu akan rahsia obat ini. Ataupun kita sudah tahu tetapi masih kurang atau tidak mahu percaya sungguh-sungguh. Karena itu ia dilihat kurang dihayati. Selain surah Al-Baqarah, Nabi juga menunjukkan kepada kita satu lagi obat paling mudah untuk dibuat. Obat ini juga berperanan untuk membersihkan rumah tangga daripada gangguan dan pencemaran oleh makhluk syaitan. Mudah saja. Tetapi walaupun mudah, berat untuk dibuat. Mengapa berat? Mungkin saja karena orang tidak atau belum tahu akan rahsia obat ini. Ataupun kita sudah tahu tetapi masih kurang atau tidak mahu percaya sungguh-sungguh. Karena itu ia dilihat kurang dihayati. Apa ia obat ajaib itu? Obat rumah tangga nih. Mari sama-sama kita mengenalinya. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala al-muslimu baitahu faqala li ahlihi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala asy-syaitanu li ikhwanihi ukhruju لا مبيت لنا عند هذا الرجل فإذا جلس إلى طعامه وقال بسم الله قال الشيطان لإخوانه اخرجوا لا عشاء لنا عند هذا الرجل فإذا دخل البيت لم يقرأ أهله السلام قال الشيطان لإخوانه لقد أدركنا المبيت عنده فإذا جلس إلى طعامه ولم يذكر اسم الله قال الشيطان لإخوانه لقد أدركنا المبيت والعشاء. Maksudnya, apabila seorang muslim masuk ke dalam rumahnya, lalu dia mengucapkan kepada keluarganya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syaitan pun berkata kepada kawan-kawannya, kamu keluar semua, sebab tidak ada tempat untuk kita di sini. Apabila orang itu duduk makan sambil berkata Bismillah, berkatalah syaitan kepada kawan-kawannya, kamu keluar semua, tidak ada makanan untuk kita di sini. Tetapi apabila orang itu masuk rumah tanpa memberi salam kepada keluarganya, berkatalah syaitan kepada kawan-kawannya, ya, disinilah tempat tinggal kita. Di sini tempat tinggal kita. Dan apabila orang itu duduk makan tanpa membaca bismillah, syaitan berkata kepada kawan-kawannya, ya, di sini juga tempat tinggal dan tempat makan kita. Jadi kita orang-orang Islam
Sayugia jangan abaikan ini. Mari kita latih diri. Dari sekarang mari kita latih diri. Masuk rumah jangan masuk kosong. Jangan langgar kosong. Latuk pintu atau gua loceng, ada orang masuk, ada orang membuka. Terang-terang jela membuka. Tapi kita ni masuk terus. Tidak ada cakap apa-apa. Rugi. Sebab dengan cara itu syaitan akan masuk bersama-sama dengan kita. Tetapi kalau kita ucapkan, buka saja pintu, nampak orang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, siapa saja. Jangan saja orang bukan Islam. Kalau orang Islam bagi salam. Cimen. Nabi menjamin dalam hadisnya, syaitan tidak akan ikut kita. Rumah kita tetap bersih daripada mereka itu. Kan kesenang. Tetapi siapa yang buat ini? Siapa yang buat? Siapa yang mau buat ini? Siapa yang teringat untuk buat? Perkara yang paling senang. Bukan susah. Bukan payah buka kitab. Bukan payah belajar. Kita sudah tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setakat Assalamualaikum pun okey. Tapi kalau mau markah lebih, tambah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat 30 markah. Ini kehidupan Islam sangat cantik. Tetapi kita rugi. Tidak buat. Saya anjurkan kepada Kementerian Pendidikan, jadikan kurikulum benda yang macam ini. Ajar anak-anak kita dari kecil mesra dengan salam. Sebab ia ada rahsia besar di sana. Ini orang beri salam pun malas menjawab. Saya sudah berceramah banyak nih. Dalam majlis orang hadir 1,000, 2,000. Orang berucap di atas pentas, memberi salam. Kesian, memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak ada kedengaran orang menjawab. Patutnya 1,000, 2,000 yang hadir itu, dewan bergema menjawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi tidak ada. Malang. Apa ini?